Patutlah rupa penyokong Ngap Sayut yang Siti suruh masuk nangga perlawanan Sarawak itu. Kesian nak. Nangga tu. Tentulah suasana stadium tanpa penyokong Ngap Sayut. Kesian nak. Itulah suasana di kaunter tiket yang dulunya penuh orang datang nak beli tiket. Kini tu lengang sebab penyokong Ngap Sayut si disuruh masuk ke dalam stadium. Sian nak. Okey, lepas tu saya dah sedia-sedia lagi. Yep. Saya dah kesan-kesan lagi. Yep. Sebab penyokong Ngap Sayut dah boleh masuk ke dalam stadium untuk tangga perlawanan bola sepak. Dan terima kasih kepada FAM kerana membenarkan kami orang penyokong Sarawak FA masuk ke dalam stadium tangga perlawanan dan memberi sokongan kepada pasukan kesayangan kami orang Sarawak FA. Okey, pagi. Kami dah buat nak ambil bola. Kami beli tiket lah. Jom, jom, jom. Beli tiket. Hey, bang, beli tiket bang.